sekarang saya rasa kamu boleh mula buat eksperimen. Bahan semua disediakan dalam di depan murid-murid ya. Okey, jadi kamu boleh mulakan sekarang. Okey, buku-buku letak di sebelah ya. Dan semasa buat eksperimen jangan ada yang duduk. Ya, sebab kita melibatkan pemanasan, jadi kita tak tahu apa yang akan berlaku, tidak ada seorang pun yang akan duduk. Mula titis dengan alkohol ya. Mula titis dengan alkohol. Okey, dah selesai buat eksperimen? Okey, bagaimana baunya? Wangi tak? Wangi ya? Okey, jadi setiap empat-empat kumpulan ini menyediakan eser yang berbeza dan bau pun berbeza ya. Saya sekarang ni saya nak kamu isi lembaran kerja yang saya berikan pada pelajar-pelajar ya. Dalam jadual yang pertama ya, misalnya kumpulan satu, campuran bagi kumpulan satu etanol dan asid etanoid. Jadi nyatakan ester dan formula struktur, dan dalam ruang yang keempat ya, kolom yang keempat kamu tuliskan persamaan kimia, iaitu tindak bagi tindak balas pengesteran. Okey. Jadi kumpulan 2, 3 dan 4 bentangkan. Jadi kita tengok dulu kumpulan 1 sebagai contoh ya. Cuba tengok di sini. Jadi kumpulan 1 telah mencampurkan etanol dan asid etanoid. So, jadi daripada sini nama ester yang terbentuk ya. Kalau kita gunakan etanol, radikal alkil bagi etanol adalah etil. So, etanol etil. Kalau propanol, propil. Alkohol. Itu cara kita nak namakan alkohol. Okey. Jadi kita campur dengan asid etanoid. So, asid etanoid jadi etanoat. Jadi ejaan dia OIK jadi OAT. So, ester kita ialah etil etanoat. Okey, etil etanoat. Jadi daripada sini kalau kita tengok bagaimana bau untuk kumpulan satu etil etanoat. Bau dia bagaimana? Atika. Bau belon bau belon saja bau belon. Itu yang untuk kumpulan satu kita sediakan ester yang mudah. Yang mudah, etanoat. So kita tengok kumpulan dua, kumpulan dua campuran di antara etanol dan butanoic acid, okay, butanoic acid. Jadi saya nak kumpulan satu lukiskan formula struktur, formula struktur. Nama kita dah tahu bagaimana kita nak namakan, okay, isikan pada jadual, okay. Kita beralih kepada kumpulan dua, Charon. Cuba kamu tuliskan nama dan juga formula struktur bagi ester yang telah disediakan. Okey, sebelum tu saya nak tanya Charon, apa bau yang kamu dapat untuk etil butanoat? Bau hasil campuran etanol dan asid butanoat seakan-akan nanas. Nanas, bau nanas. Jadi daripada sini, kalau kita nak buat perasan nanas, mana kita campurkan etanol dan asid butanoat. Okey, Charon,
Cuba kamu lukiskan formula struktur di papan putih. Okey, cuba kita tengok cara tulis formula struktur dulu bagi ester. Jadi kita dapati formula struktur bagi ester. So jadi daripada sini kita tengok etanol etanol. Okey. Dan di sini datangnya daripada asid karbosilik. Okey. Okey. Jadi etanol dan asid karboksilik. Dan asid karboksilik di sini ada namanya adalah asid bio. Asid apa ni? Asid butanol. Okey. Jadi nama ni betul tak ni? Okey. Salah. Kenapa salah? Jadi kalau kita perhatikan etanolnya ada kita gunakan etanol, kalau etanol dia jadi etil ya, dan daripada asid karboksilik jadi kamu akan dapat di sini butanoat. Jadi namanya ialah etil butanoat. Okey, ni faham Ceren? Okey. Struktur betul. Jadi kalau kita tengok daripada formula ester ni, sebenarnya kita namakan, kita boleh potong dekat sini. Okey, di sini datang daripada alkohol dan bahagian ini datang daripada asid karboksilik. So bila kita potong, dan di sini ialah kumpulan berfungsi untuk ester. Okey, bahagian ni adalah kumpulan berfungsi bagi ester, iaitu kumpulan yang akan menentukan sifat kimia bagi ester. Okey, cuba Amal 5 bentangkan dapatan untuk kumpulan 3. Okey, orang lain cuba semak. Okey. Okey, Orang Lina. Okey, cuba perhatikan sini. So, bagi kumpulan 3, mereka telah sediakan ester menggunakan metanol dan juga butanoic acid. So, nama esternya kita potong di bahagian sini ya. Okey, ini metil bagi metanol, so kamu akan dapat metil. Daripada sini butanoic acid, so butanoat. Okey. Jadi ini adalah ester bagi kumpulan 3. Okey, kumpulan 3 ni bau, kamu dapat bau macam mana untuk ester? Amalina. Bau masam-masam seperti apa tu? Okey, kalau kita perhatikan ya untuk ini baunya seperti apple. Okey, seperti apple. Jadi kita dapat apple. Okey, seterusnya kalau kita tengok ya, kumpulan untuk kumpulan yang keempat. Okey. Jadi sulih
lukiskan struktur ya, dan nama bagi ester. Okey. Sebelah. Okey, Suli, persamaan tak apa. Sekejap lagi kita bincangkan persamaan ya. Bagus Suli ni. Okey, jadi formula struktur bagi ester tersebut, kalau kita tengok di sini, kita gunakan butanol. So kita potong di bahagian sini. Okey, bahagian sini adalah radikal alkil daripada butanol. So kita dapat butil. Bahagian sini adalah datang daripada asid karboksilik, etanoic acid. So kalau kita tambah lagi hidrogen, kita dapat etanoic acid. So dalam masa kita melukis formula struktur, jadi kamu kena ingat setiap karbon mesti ada 4 ikatan. Hidrogen berapa ikatan? 1 ikatan, dan oksigen mesti ada 2 ikatan sekeliling supaya dia mencapai susunan elektron oktet. Okey, jadi sekat sekarang kamu telah menulis formula kimia, formula struktur bagi ester dengan baik. Tahniah. Okey, jadi seterusnya saya nak kamu isikan dalam lembaran kerja yang saya telah berikan. Jadi kita tuliskan persamaan. Okey, tuliskan persamaan. Itu yang akhir. Jadi saya minta setiap orang isikan dalam lembaran kerja tersebut. Jadi saya simpulkan di sini. Jadi kalau kita tengok daripada ester yang kita sediakan, okey, yang pertama tadi, kumpulan pertama, etil etanol, iaitu kamu sediakan ester yang mudah. Yang kedua, kita sebenarnya kita sediakan etil butanoat. Okey, kita dapat bau nanas, bau nanas. Di mana kita letak perisa nanas selalunya? Pada aiskrim, dalam minuman, dalam apa ni, makanan dan sebagainya. Yang ketiga yang kamu dapat tadi, iaitu metanol dan asid butanoat, kita dapat metil butanoat, yang tu dia berbau apple. Apple yang kumpulan tiga buat tadi. Jadi saya rasa untuk tindak balas pengesteran ini, untuk menghasilkan ester ni, adalah satu bidang kimia yang sangat penting. Kalau lah dalam dunia ni makanan kita tak berbau, saya rasa kita tak makan, kita tak makan. Dan kalau kita tengok banyak lagi ester-ester yang semula jadi, daripada tumbuhan dan juga daripada bunga, kan? Daripada bunga. So katalah kita kita nak tengok ini adalah ester secara semula jadi yang kita boleh dapat daripada buah dan juga daripada bunga. Okey, siapa boleh nyatakan daripada daun-daun ataupun tumbuhan yang merupakan ester, yang mengeluarkan ester semula jadi? Okey, Isma? Daun pandan, serai dan tumbuhan berbau. Daun pandan, serai dan juga tumbuhan-tumbuhan yang berbau. Okey, daripada bunga? Bunga ros dan bunga melo, cikgu. Bunga ros, bunga melo, berbagai-bagai. Jadi semuanya adalah merupakan ester semula jadi. Dan kita pun selalu pakai pewangi, kan? Jadi ini juga merupakan ester. Di samping murid-murid mengetahui tentang ester sintetik, dan saya telah membuat sumbangsaran tentang
ester semula jadi yang kita dapati daripada ester semula jadi yang perlu murid-murid tahu dalam kegunaan harian.